A. Alligator. B. Bear. C. Cat. D. Dog. E. Eagle. F. Frog. G. Gorilla. H. Horse. I. Isopetra. J. Jaguar. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Gnarl. Owl. O. P. Pig. Q. Quail. R. Rabbit. S. Snake. T. Tiger. U. Ryle. V. Vulture. W. Wolf. X. X-ray fish. Y. Yak. Z. Zebra.